Excuse me. Oh, yeah.
Tapi ada ya. Kau suruh. Tak, sebab dia beli kat sana, sepatutnya dia kuat. Itu kenapa tu tiba-tiba gelap? Data National Model, okay, part 2. Okay, so untuk part 2 is algebra, okay, relational algebra. So the definition of relational algebra. Yeah, relational algebra is a data manipulation language that provides a set of operator for manipulating one or two more files. Okay, bila kita sebut, when we say about algebra, so dia mesti berkait dengan matematik. Kan, you dah belajar matematik sejak daripada sekolah rendah, sekolah menengah, kan? So, masa semester 1 pun ada belajar matematik. So, when we said about matematik, okay, dia berkaitan tentang the operator. Jika ada operator apa dalam matematik? Tambah, tolak, darab, bahagi. Okay, kemudian kita ada kuasa, kita ada modulus and so on. So, in database, we also have an operator. So, we call it as algebra operator. Okay.
So in relational algebra, so maksudnya dia berkait tentang relation yang kita dah belajar. What is relation? What is relation? Entity. Relation is entity. Ataupun relation is table. Okay? When we say about relation, so you mesti bayangkan dia adalah satu entity di mana entity is a table. Okay? So, relational algebra is data manipulation language. Dia adalah satu bahasa. Okay? To manipulate the relation yang kita dah develop. Okay? So, the usage of relational algebra is to retrieve horizontal subset of data from relation. That means it's certain rows. And to retrieve vertical subset of data from relation. Okay, that means certain column. Or to join relation on foreign key. So, untuk mendapatkan data ataupun tuple in your relation. Remember what is tuple? What is tuple? Rows. Okay, one rows of data or one rows of record in relation. So, untuk dapatkan the record, kita akan gunakan relational algebra. Understand? So, kalau matematik kita nak dapatkan hasil A campur B, kita kena buat operator campur. Dapat hasil. So, sekarang ni kita nak campurkan relation A dengan relation B ataupun entity A dengan entity B, we must use the relational algebra. Right? Okay, operators of relational algebra. Kalau dalam matematik, kita ada campur tolak darab bahagi. So, in database, kita tak ada campur tolak darab bahagi, tapi there's some sort of campur tolak darab bahagi. Okay? The first operator is union. Okay, union. What is union? Okay, union is to combine all rows from two tables. Okay, we will use the operator union to combine all rows from two tables. That means, if you have two entities, entity A have 3 tuples, entity B have 4 tuples. So when we union the data, so jadi berapa tuples? 7 tuples. Okay. Sama macam operasi campur ataupun addition dalam matematik. So union is to combine all rows from 2 tables. The table must have same attribute characteristic to be used in the union. Okay, tapi you tak boleh main campur macam tu je. So, untuk buat union, you must make sure that the relation A and relation B must have same attribute. Faham? So, kalau saya ada relation A, student. Okay. With student ID, student name and address. Okay. So, I have another, let's say this is student, DIP, and then this one is student, DNS. So, I must have student ID, student name, and address. When these two relations have same attribute, then we can do the union operation. Okay? So, boleh campurkan dia. Ataupun boleh combine dia. So, union compatible exists when two or more tables are sharing the same column and domain. So, bila kata same column and domain, meaning that student ID, student ID, student name, address and address. Okay, what is domain? Anybody, what is domain? The data type of the attribute. What is domain for address? String. Okay. What is domain for age? Age. Integer. Okay. What is domain for salary? Currency. Okay. So, you must make sure same column, same domain. Okay. Any question for union? No. No? Why? Yes. Kalau... Sekejap, nanti tu. Bawah tu. Kalau... Ada satu je yang tak sama. Tak boleh juga. Semua. Yes. So union kita mesti make sure dia mesti sama. Oh. Kalau tambah satu tak boleh. Tambah satu kat sini ada H. Ah. No. Oh.
Then, difference. Okay, what is difference? Tolak. Different is perbezaan, right? Yeah. Okay, so different acts on two relations and produce the set of tuple from the first relation that do not exist in the second relation. Okay, acts on two relations and produce the set of tuple from the first relation that do not exist in the second relation. Ada dua relation ataupun ada dua entiti. Apa yang ada di dalam entiti yang pertama tetapi tidak ada di dalam entiti kedua? Itulah difference. Okey. Apa yang ada data yang ada di dalam entiti yang pertama ataupun relation yang pertama yang tak ada dalam relation kedua? Itu adalah set difference. Nanti saya akan bagi contoh sekejap lagi. Kita tengok dulu operator dia. Yes, dia nak bandingkan. Tapi perbandingan dia based on the first relation, bukan second relation. Okay? Alright. Betul. Difference adalah nak tengok perbandingan ataupun perbezaan. Tetapi perbandingan dan perbezaan dia adalah berdasarkan relation yang pertama. Okay. Product. What is product? Cartesian product. Okay, the Cartesian product of two relations is a joint that is not restricted by any criteria, okay, resulting in every tuple of the first relation being matched with every tuple of the second relation. Okay, Cartesian product ni dia, kalau union, dia macam campur. Kalau set different, dia macam tolak. Untuk product, dia macam darab. Okay, dia macam multiplication. Okay. Okay, next project. Okay, is essentially a selection operation in which duplicate tuples are removed from the result. Okay, a selection operation in which duplicate tuples are removed from the result. Project means, okay, if in student DIP we have three attributes, we just only one SID and SNAME. So we must use the project operator. So kita nak pilih. Kita nak pilih attribute mana yang kita nak paparkan. Let's say I want only pseudonym and address. Okay. Tapi sebenarnya di dalam student ID ada student ID, pseudonym and address. Saya nak dua ni saja. So you must use projection. Okay. Maksudnya you nak select apa yang you nak paparkan. Select is select. Okay, operation retrieve tuple from a relation, limiting the result to only those that meet a specific criteria. Okay, untuk select, okay, masih lagi dia nak pilih, tetapi kali ni dia ada criteria. Kali ni dia ada criteria. You belajar dalam programming, selection structure. Dah belajar belum selection structure? If else, so dia ada criteria kan? So, same goes to select. So, you nak select attribute yang mana dan criteria apa. Kalau project, dia tak ada criteria. For project, you akan paparkan semua student name and address. But, for select, you akan paparkan student ID, student name and address with sub criteria. Okay, nanti kita akan tunjuk. Later on, I will show you. Okay, next operator is join. Okay, join defined for relational database is often referred to as natural join. Two relations are connected by their common attribute. Okay, untuk join. Dia nak gabungkan dua relation yang berbeza. And then intersect. Produce the set of tuple that two relations share in common. Kalau set different, dia nak tengok perbandingan. Kalau intersection, dia nak tengok yang sama. Okay, produce the set of tuples that two relations share in common. Okay, for example, nak terangkan dengan lebih detail. Okay, I have two relations R and S. R with attribute name, address, gender and birth date. Same goes to S, name, address, gender and birth date.
In relation R, I have Carrie Fisher and Mark Hamill. While in relation S, I have Carrie Fisher and Harrison Ford. Harrison Ford? Yes. Okay. So, the idea here is we have two relations. Okay. Okay. What is the cardinality for R? What is the cardinality for R? Two. What is the degree for R? Four. Same goes to S. So the degree is 4 and the cardinality is. Two. What is cardinality? Number. Okay, the cardinality is number of tuples. What is degree? Number of tuples. Okay, so nampak tak? Dia ada relation dengan yang sebelum ni. Okay, now two relation. Okay, the first question is union operator tadi. The first one is union, the symbol is U. Ah, macam you belajar set. Betul? You ada dua relation kan? Lupa lagi kan? Tetapi dalam database. Ada tak kaitannya dalam programming tu nanti? Ada. So, maksudnya apa kat situ? Maksudnya di sini, matematik tu adalah neutral. Begitu juga dengan IT. Dia ada kaitan antara satu sama lain. Dia bukan separate. Okay? Alright. We jumpa lagi union. So, tadi dia kata combine all rows from two tables. The table must have same attribute characteristic to be used in union. The union compatible exists when two or more tables are sharing the same column and domain. Tadi kita ada R and S. Both has four attributes. So, when we have the operator R union S, apa output dia? What is the output for this R union S? Okay, macam mana? So, kalau kita ada soalan begini. Okay, find the output for R union S. Macam mana you nak jawab? Sebutkan ni, macam mana kita nak jawab? Tak boleh. Kalau tak nak ambil, boleh. Tak nak cakap sama kau lah. Okay, R union S. Tadi R ada berapa tapa? Dua. S ada? Dua. So, when union kita jadi? Tiga. So, dia akan dapat begini. When we do the union, so we will list out all the tapa, then we eliminate the same value. Okay, we will eliminate the same value, meaning that you akan paparkannya sekali sahaja. Ulang balik poin tadi tu. Ulang balik apa? Yang mana yang awak nak saya ulang balik ni? Yang sebelum kotak tu. Okay. Apa data yang sama? Carry future. So, kita tak tulis carry future tu dua kali. Kita tulis sekali sahaja sebab kita eliminate the duplication. Okay? Okay. Ada soalan? Okay. Nanti saya akan tanya ni. Sekejap lagi. Next. Intersection. Okay, intersect kalau union adalah U, kalau intersect adalah U terbalik. Oh, yang sama tadi. Produce the set of tuples that two relations share in common. So, for R, intersect S. Apakah jawapan dia for R, intersect S? Carry Fisher. Carry Fisher. Itu sahaja. Why? Because for intersection, dia kat tengah-tengah ni. Dia intersect. Kalau union, semua. Kan? Okay. Next. Set difference. So, the set difference symbol is tolak. So, add onto relation and produce the set of couple from the first relation. First relation. Point. Pak Amin.
That do not exist in second. So R intersect S. Okay, dalam R ada Carrie Fisher and Mark Hamill. Dalam S kita ada Carrie Fisher and Harrison Ford. So what is R intersect S? Mark Hamill. Kenapa? Why? Yes. Sebab Mark Hamill ni tak ada dalam the second relation. Kalau S kalau R, baru Harrison Ford. Okay. So berhati-hati. Soalan relational algebra, this one memang ada. Okay, you kena faham. Jangan salah tengok. Dia R ke S. Kalau dia kata R tolak S ataupun R intersect S, meaning that you kena check the R. Kalau dia kata S intersect R, baru dia check S. Berhati-hati, okay? Next. Projection. Okay, the symbol project is 5. Okay. For the project, delete unwanted column from relation. Okay, tengok eh yang ni. I want to project from relation S the name, gender and birth date. Okay, I want to project, okay, the symbol project from relation S the name, gender and birth date. Okay, before that, in S we have how many attributes? 4. Okay, 4 attributes in S. Okay, but this one I want only name, gender and birth date from S. So dia akan dapat name, gender and birth date. Okay, the tuple is Carrie Fisher and Harrison Ford. Okay. Okay. How about the second one? Okay, how we will pronounce this command? Project. Project, name and address from R. Ataupun project from relation R, the name and address. So, mana yang you faham lah. Maksudnya, you nak dapatkan nama dan alamat daripada relation R. Okay. Sometimes, dia akan bagi awak in wording. Okay. Dia akan bagi wording, maksudnya dia tak bagi dalam bentuk ni. Sometimes, dia bagi dalam bentuk relational algebra ni. So, you mesti faham. Simbol phi ni adalah untuk the projection. So, dia nak name and address. Daripada R, dia ada Carrie Fisher and Mark Hamill. Okay, any question sampai setakat ini? Memang benda ni susah eh. Yes. Sebab relational algebra adalah berdasarkan relation. Relation yang kita dah belajar, dia adalah table. So, the output for relational algebra also a table. Memang you kena lukis kotak. Yang different tadi tak faham? Tuan? Ini, kau diam. Okay. Apa yang tak faham? Okay. R different S. Okay, dia kata dia nak R different S. Di dalam R, kita ada Carrie Fisher dan Mark Hamill. Mak Hamil. Di dalam S, kita ada Carrie Fisher juga dan Harrison Ford. Untuk set different, sekarang ni dia nak set different R, set different S. Maksudnya R, apakah yang berbeza dengan S? Apakah yang berbeza di antara R dan S? Mak Hamil lah. Sebab dia R set different S. Kalau saya buat S set different R, Harrison Ford. Clear? Faham tak? Set different. Boleh tak? Okay, nanti kita akan tengok soalan lain. Tak apa. Next. Tadi project. Project is pi. This one is sigma. Betul. Ini is sigma.
Okay, sigma is the select operator. Okay, select a subset of rows from relation. Okay, so macam mana kita nak baca relation algebra ni? Select gender. Okay, dia nak select from relation F the where the gender is female. Sebab ingat, select dia mesti ada criteria, syarat. So dia nak select from relation F where gender is F. So dalam relation F tadi kita ada F tadi, kita ada Carrie Fisher and Harrison Ford. Carrie Fisher ni perempuan. Harrison Ford is male. So bila dia buat select from F where gender is F, apa output dia? Carrie Fisher. So dia dapat Carrie Fisher. Oh, bagi pula. Yes. Untuk select, dia bagi pool of attribute. Project dia pilih atribut mana yang dia nak paparkan. Tetapi dalam projection tak ada criteria. That is no criteria in project. Okay? Boleh? Understand? Okay, any question? Ah, tolong bangun semua orang. Bangun. Berdiri. Bukan sebab tu, ada beberapa orang yang lain. Stand up please. Saya tahu awak kelas yang kena bagi tadi. Saya faham. Saya tak kelas yang kena bagi tadi. Awak nak cek kukut. Okey. Longgar-longgarkan urat-urat awak. Dah tidur, dah tidur. Bangun. Angkat tangan. Okey, ke depan. Awak dah pegang-pegang apa-apa. Kita akan diri masing-masing. Kalau tidak mungkin.
tak boleh berlaku. Okey. Soalan? Soalan awak. Bagus soalan awak tu sebenarnya. Kod-kod mana keluar dalam panel exam kan? Dia buat slut gender equal to female. Kemudian dia mesti from R. So projek tu awak nak letak kat mana? Sebab projection boleh dilakukan ke atas satu relation. Okay, projection boleh dilakukan ke atas satu relation. Selection perlu dilakukan ke atas satu relation juga. Okay, both projection and selection must be done to a relation. But kalau kita nak buat macam ni, kemudian dia nak buat kurungan pula. Setelah kurungan, pi, name, address. You mesti nyatakan juga relation mana? Oh, so, S. So, antara select dengan project ni, you nak buat apa? Adakah you nak buat two different relation? No. You nak buat satu kan? Yeah. Kalau you nak buat satu, you bukannya sama ada union ataupun you mungkin intersect ke? So, maksudnya dia mesti ada something here. So, you, sebab tu saya kata tak mungkin berlaku. You project dulu, baru you select. Tapi boleh. Okay, certain kita. Betul juga. Certain cases. Okay. Dia boleh jika same relation. So kita akan buat macam ni. Okay, project gender equal to female. Kemudian kita ada kurungan. Project name address daripada R. Okay, tapi untuk yang ni dia akan selesaikan di sekolah dulu. Dia dapatkan name and address. So dia akan ada satu relation with name address. Kita ada dua untuk R, iaitu Carrie Fisher dan Mark Hamill. Dan dia kata kat sini dia nak select gender female saja. So female kat sini adalah Carrie Fisher, dia akan eliminate Mark Hamill. Boleh. Okay. Sekarang ni dia select gender sama dengan female daripada hasil projection ni. Supposedly, kalau saya buat select gender equal to female R, dia akan ambil semua. But now, dia ambil, dia select daripada hasil projection. So, dia boleh lah. But, kalau you nak buat select and project, you kena same relation. Boleh? Faham? Ada soalan tak? Lain? Okay, product. Product is apa ni? Multiplication. Okay, produce a relation that is concatenate. Okay, pernah dengar perkataan concatenate? Okay, so saya serahkan hari ni. Concatenate akan selalu diguna dalam programming. Fungsi concatenate is to combine. Dia macam tambah, tapi dia bukan tambah. Okay, so we have here, now we have relation R with two attributes A and B. And we have F with three attributes B, C and D. So in relation R, how many tuple? Two. Okay, 1, 2 and 3, 4. In relation S, we have three tuple. 2, 5, 6, 4, 7, 8 and 9, 10, 11. Okay, so the question here is, what is R product S? What is R product S? Apa jawapan dia akan, ya?
Okay. I kita ada attribute A and B. F kita ada B, C and D. So when we product the R and F, kita tulis A. Sebab A hanya ada oleh relation R. B exists R, B. Sebab B ada pada R dan ada pada F. So kita ada S, B, C and D. First we write down 1, 2 from R. So here 1, 2. Then we write down the first tuple in S, 2, 5, 6. We still write down 1, 2 from the first tuple of R. Then we product with the second tuple of S. Apa tak? Still in the first tuple of R, then we product with the third tuple from S. Okay, apa? Oh, apa? Yes, macam matrik. You belajar matrik. Okay, sekarang ini adalah tuple yang pertama yang kita nak selesaikan untuk production. So, kita tuple yang pertama kita produk dengan tuple pertama dalam S. Kemudian masih lagi tuple pertama kita produk dengan tuple kedua dalam S. Tuple pertama daripada R kita produk dengan tuple ketiga dari S. Kalau dah tuple ketiga S ni ada 5, so kita kena habiskan kelima-lima tuple S untuk yang pertama. Baru kita tukar kepada tuple kedua daripada relation yang pertama. Faham? Okay. Boleh? Faham eh? Yes. Final lagi, panjang macam ni juga ke? Kena berkurang macam ni. Dia tak akan banyak-banyak. Jangan takut. Sebab macam saya kata, the mark paling banyak 3. Oh. Okay. Kalau dia bagi RSD, dia akan buat RS ataupun SD. Dia tak mungkin RSD. No. Dua relation sahaja. Yes. Kalau kamu dia bagi 3 tuple. R kalau dia bagi 3 tuple. So hasil akhir dia akan jadi 9. Ha. So sekarang R ada 2 tuple, F ada 3 tuple, dia jadi 6. Kalau yes. Ini dulu 3 ni. Oh. Lepas tu dah habis ketiga-tiga ni, yang kedua 3 ni. Kalau saya ada, kalau saya buat S product by R, dia akan jadi? Macam mana boleh jadi 9 tak? Masa yang juga 6, tapi the data is different. So kena berhati-hati. R product by S and S product by R will get the different data. Walaupun dia daripada relation yang sama. Okay? Sebab output dia is a table. So bila table, awak terbalikkan dia punya relation, hasil dia akan balik. Kalau yang R tu, saya tambah 10 kawan. Okay, nampak. So yang dekat table yang result tu, yang kat sepanjang yang R tu, itu apa tu? Okay. Kalau katalah kawan nak tanya, dekat relation R dia ada C. Okay, so dia akan ada A, dia ada sebab dia ada dua yang sama. Okay, dia ada B. Sekarang dia sama dengan B. Tapi jika ada B dan C, ha, macam mana? So dia akan ada A, R, B, R, C, S, B, S, C, D. Nombor dia tak ikut lah, ikut dasar dia dalam ni. Yes. Awak tolong angkat tangan ni. Kalau awak tolong tanya.
Kalau yang R bagi B kan, macam S bagi contoh CDE, ada ke tak mungkin. Tak mungkin. Dia memang mula ada CDEF boleh, tapi dia mesti ada satu yang sama. Okay, dia mesti ada satu yang sama. So for product, kita mesti make sure ada attribute yang sama with the same domain. Sebab apa produk tu, dia nak combine dua table. Bila masa kita boleh buat produk, bila hubungan one to many. Dia bila hubungan one to many, so one primary key, many have primary key. Then we can do the production. Okay, sampai setakat ini, ada soalan? Tak ada? Okay, kalau tak ada, eh, macam mana nak tutup ni ya? Mana dia ni, boy? Ya, saya nak berjadian. Kelas dia, jadi. Apa lah awak ni? Set different project and selection operator. Okay. Okay, this is the relation. Salin. Kaki awak dah dekat gambar ke nak apa ke? So we have two relations. Still R and S. Saya masih lagi guna cara relation yang sama. R have carry, people, female. Okay, Mark, KL, male. Then for S, still have carry and Alice. Of the following relational algebra segment. Ini adalah soalan yang mungkin ditanya untuk bahagian A, juga mungkin ditanya bahagian B. Kalau ditanya bahagian A, dia ada jawapan, set of jawapan lah, A, B, C, D. Dia pilih. Tapi kalau untuk bahagian B, you kena figure out what is the answer. Okay. First question. R union S. Macam mana bentuk jawapan itu?
Sebab for relation algebra dia tengok bentuk label you. R union S. Kalau dekat R, dekat R, SS lain.
Address lain, tapi dia carry juga. Okay, dia, okay, katalah ada saat dia carry kat JB. Tetapi dekat S, dia carry kat Ipoh. Macam mana? Yes, kita letak semua. Kalau dia letak nan? Dia letak nan? Nan kat mana? Gender. Kosong juga. Okay, dia letak carry tapi address ni nan. Letak 4-4 juga. Yes. Sebab dia masih ada yang tak sama. Yes. Carry yang korang tu sepatutnya dia berada dekat Kuantan contohnya. Okay, carry yang korang tu kat Ipoh. So kalau dia macam tu, maksud soalan tu, awak kena tulis semua. Sebab dia ada dua orang yang berbeza. Okay. Kalau, okay, biasanya dia akan mesti ada primary key, remember? Kita dah belajar primary key kan? Kalau same primary key, tu yang kita akan tulis satu. Kalau different primary key, dia akan berbeza. Okay? Okay, soalan yang ketiga tadi, apa jawapan dia? Okay, so for R intersect F, X on two relations and produce the set of tuples from the first relation that do not exist in the second relation. S to the R, you point. Okay, kalau S to the R? Dapat L. Okay. Sherry yang dapat dia. R intersect S. Pasal kiri ya? Tapi mana ada ni? R intersect.